just wanna take you anywhere that you like. We could go out any day, any night. Baby, I'll take you there, take you there. Baby, I'll take you there, yeah. Oh, sekarang saya tengah siap. Lepas ni nak pakai baju pula. And then terus ke rumah untuk majlis pernikahan. Malam ni malam istimewa saya, tak sabar nak jadi isteri Hatta ni. Malam ni kita akan saksikan pernikahan yang seronok insyaAllah. Dan saya sangat takut dan menggeletar ni. Bismillah. Selamat pengantin baru. Semoga dapat baby comel-comel, bahagia ke syurga abadi. We all love you. Baby be my tonight, yeah. And if you, you want me too, let's make a move. Yeah, so tell me girl if every time we touch, you get this kind of move. Selamat pengantin baru saya tak ada idea nak cakap apa. Tapi apa pun, selamat pengantin barulah kepada Hatta dan Chikin. Semoga berkekalan hingga ke akhir hayat. Amin. Take it slow.